budget di awal kan, boleh komen tak? Budget dari awal kan, kenapa ya? Tak biasalah. Dulu waktu bang, jangan tolak bang. Relax. Dulu waktu zaman Pala bulan September pun. Okey, so memang confirm di awal ke Oktober 7 ya? Tunggu menteri undang-undang parlimen umumkan. Oh, belakang sikit sana ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri. Yang Berhormat Tan Sri Noh bin Haji Omar, Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Yang Berhormat Malaysia, ke dalam slot yang telah disediakan dengan kiraan 3, 2 dan 1. Beliau merupakan usahawan Bata Lina dan produk Sejubaku. Seterusnya disilakan Dayang Kumpuziah bin Madu dan produk berasaskan madu. Silakan Ahmad Elias Ahmadini bin Juni, usahawan lukisan binti Muhammad Johari, usahawan jus kunyit dan aksesori. Buka.